Alright, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Selamat pagi. Morning, guys. Sehat? Ya, saya. So, selamat datang ke seminar SPM, seminar SPMflix yang dianjurkan oleh Brickfield Asia College. Ya. So, terima kasih untuk pelajar-pelajar. So, thank you for your time yang mana you spend time awal pagi. Pagi ni cikgu dapat mesej dari student cikgu yang nak sangat datang ke fizikal. Tapi suddenly dia terbangun lewat dan kita tak apalah, saya join online. So this is a speciality from the BSC team. You boleh join physical dan juga you boleh join online. So online pun ada dua. Satu from web, web online dan satu lagi daripada TikTok. So kita ada geng-geng kita daripada TikTok lah. Saya rasa ramai juga ya from TikTok ya. Okay, so guys, morning. So semua pelajar form 5 ke di sini? You dengar suara cikgu jelas ke? Ke agak bergaung? Is it okay? Okay kan? Okay. Bukan sebab cikgu dengar sini macam suara tenggelam sikit mungkin speaker on your side. On side. Okay. SPM seminar at Math. So kita just focus untuk at Math. So this is auditorium from Brickfield Asia College. Pagi ni kita akan belajar chapter apa? Sorry. Pagi ni kita akan belajar subjek at Math. Apa? Kita punya matematik tambahan. Dan untuk kita punya pagi ini ada beberapa chapter yang kita akan cover. So tadi Joshua kita, brother Joshua dah perkenalkan cikgu sikit. So cikgu tak perlu nak introduce cikgu punya diri lagi. Dan cikgu yakin bahawa pelajar-pelajar di sini semua tak pernah kenal cikgu. Betul tak? So this is our first time. Betul tak? Okay, so kalau ini kali pertama, so you enjoy lah 2.5 hour session dengan cikgu. So insyaAllah you ada at maths. Ada berapa chapter semua? Form 4 dan Form 5? How many chapter in Form 4 and Form 5? 18 chapter, okay. Tetapi pagi ini kita tak akan cover keseluruhan 18 chapter. So adakah kita akan cover 2 tahun punya syllabus dalam masa 2 jam setengah? Memang takkan logik. But we are going through the question paper. Kita ada question from the trials latest state paper, ya. Yeah? So dah try ke semua state trials paper? Adalah cuba sikit, ya. Yeah? So kalau semua pelajar yang join pada sesi kita pada pagi ini, insyaAllah you akan dapat beberapa merchandise, bukan merchandise, ya, daripada bahan daripada SPMflix. So cikgu difahamkan you akan dapat notepad, ha, yang mana online tu you jealous sikit lah, ya. Online tak dapat, ya. So you akan dapat notepad, semua dapat notepad. Oh bagus ya SPMflix, ya. Kemudian you akan dapat satu booster notes, ya. Oh tebal guys. Ini pun kalau cikgu rasa kalau dekat market, kalau you beli 20 plus dia bagi for free dekat you. Dan of course kita punya notes kita pada hari ni, you akan dapat satu kita punya SPM notes for the AdMath. Okay, betul eh semua eh? Okay, kita akan go through dulu dengan SPM seminar punya notes, ya. Dalam notes ni, kalau you tengok eh, I'm ready for you. Okay, kalau kisah kita ada 18 chapter, kita tak cover semua chapter, ya. Yeah? So the fifth, kalau tengok dekat sini, kita punya muka surat yang kelima, ya. Yeah? Muka surat kelima, kita ada system of equation. So system of equation is chapter. Chapter yang keberapa? System of equation. Chapter 3, Form 4. Kemudian kita akan cover untuk chapter 4, Form 4, which is indices, set dengan logarithm. Okay. Kemudian kita ada, rasa macam tengah nak bagi ceramah politik ke? Rastish. Okay. So kemudian kita ada solution of triangles. Penting tak solution of triangle? Penting. So kalau jumpa Form 5, Form 5 mesti tahu chapter, this is the best chapter yang kita akan cover, which is dia akan masuk dekat paper mana? Of course. Paper 2 section. Oh power ni, semua full mark kan, 10 markah kan semua kan, masa trials kan. So hari ni cikgu akan tunjukkan ada beberapa cara teknik yang cikgu tunjukkan. Solution of triangles, so we have a sine rules, kita ada cosine rules. Dan bagaimana kita nak cover sine rules dan cosine rules. Kalau you tengok soalan, the first skill yang you kena ada, you kena tahu soalan tersebut adalah sine rules ke ataupun cosine rules. Itu yang pertama, ya. Nanti cikgu akan tunjukkan kita punya teknik lah, macam mana kita nak gunakan cara mudah untuk detect dulu soalan tersebut, ya. And then kita go with the index number. Index number, semua okay index number? Okay, ada siapa yang belajar, siapa yang akan jawab selain daripada dua chapter ni? So paper 2 section C, so dia akan cover. Cikgu tengah bercakap dengan pelajar form 5, ya. Kalau pelajar form 4 dia mungkin akan, apa cikgu cakap ni, ya. Pelajar form 5 mesti dah ready apa yang cikgu sebut, betul tak? You dah pergi trials. Chapter kita punya, sorry, kita punya paper 2 yang section C, we have 4 question, betul? You kena pilih 2 soalan, betul? Okay, kita nak cerita tentang 4 chapter tersebut. What is the chapter for the 4 chapter tadi? Section C paper 2. Solution of triangle is now, index number and another two. Linear law is not linear law, bukan linear law.
Bukan linear law, tapi linear juga, bukan linear law. Linear programming, bahasa Melayu kita panggil sebagai pengaturcaraan linear. And the last one is what? Kinematic of linear motion. Okay, the last two chapter in form 4 dengan the last two chapter in form 5, dia cuma cover dalam paper 2 section C. Tetapi you jangan terkejut, ada beberapa paper trials yang dia cuba untuk masukkan soalan tersebut dalam soalan pilihan yang lain di section A, section B. By right, sepatutnya to be fair, dia tak boleh masuk. Ya. Sebab apa, dia ada science untuk belajar science streams, dia kena belajar linear motion dengan kita punya solution of triangle. Ya. For your information, index number dengan kita punya linear programming tu, dia bukan untuk science stream student lah. Siapa science stream student? Siapa yang jawab index number dengan linear programming, ada tak? Ada. Sepatutnya that question is not for you. Sepatutnya dia sediakan untuk pelajar-pelajar yang bukan aliran science stream. Sebab index number kan, dia macam more to ekonomi punya syllabus kan, belajar ekonomi kan, macam ekonomi sikit. Dia compare price to price. Eh? Okay, tak apa, tu some to introduce. Ya? Okay. Baik. Boleh saya berkenalan dulu dengan you all tak? Physical lah. Eh? Online, hi online. Okay, cikgu nak minta kerjasama semua student boleh? Okay, since cikgu tak nampak sebab ada cahaya mata kat situ, cahaya lampu. Yang belakang-belakang tu cikgu tak nampak tau, cikgu nampak macam tangan yang angkat. Boleh tak cikgu nak minta kerjasama semua bangun sekejap, yang belakang lah. So mungkin daripada yang lain yang mana ya. Boleh senang cerita kita dapat ke depan lah, sepulkan dekat depan ni. Semua sekali. Boleh? Kita letak ke depan. Kita bangun sekejap, kita ambil 1-2 minit. Okay, bangun, kita letak, penuhkan kursi depan dulu. Untuk online, online TikTok dan juga online daripada web web SPMflix, BSCflix ya. So boleh tak you berkenal kenalkan diri you dulu. You live ni daripada mana? So you live daripada mana? Daripada negeri mana? Negeri tak nak negeri lah. Kita bagi spesifik kita punya daerah. Contoh, cikgu sekarang berada di Petaling Jaya, Selangor. So hi, Cikgu Farid here from Petaling Jaya, Selangor. Live from Brickfield Asia College. Brickfield Asia College. Okay, dia penuhkan ke depan sikit tak? Okay lah ya. Boleh ke? Okay, alright. Okay, so kita akan start SPM seminar kita. Markah trial. Kita start dengan markah trial. Dia dah gelak dah. Cikgu dah tahu dah result dia. Okay, markah trial. Semua dah dapat markah trial. For sure dah dapat dah. Ya. Yeah. Okay, boleh cikgu tahu berapa pelajar yang senang cerita fail? Please raise your hand. Ramai juga ya. Siapa yang dapat A? Okay. Ada tak belajar A student here for the AdMat? Jangan malu angkat tangan lah. Senang cikgu nak attack sampai pukul 12.30 nanti. Lagi dia tak angkat. Ada tak yang belajar A student here untuk AdMat? B? B pun tak ada. So student kat sini? Ada B. Oh, okay. Thank you. So daripada sekolah mana? Selayang. Okay. So macam mana you tahu SPMflix? This is your first time here? Okay, so macam ni you tahu program kita? Kawan ada cakap, kawan datang sini tak? Kawan dia cakap tapi kawan tak ada. Kawan is form 5 juga? Okay. So, you at max dapat B ya? So, apa chapter yang you struggle untuk dapat A tu? Yang you hilang markah banyak tu? Logarithm, nanti you tanya banyak dengan cikgu ya. I will help you. And then, pastikan you dapat A nanti SPM, right? You dapat A, you ingat BSC Flix. Okay. Alright, so para pelajar dari sini sekian, tak apalah. So result trials you put aside. Sekarang kita nak menuju to SPM. Berapa hari countdown to SPM? At max, it's not BM paper. Ya. Yeah? BM tahulah 30 hari bulan. So what is the exact... Okay. 21 bulan 2. You dapat hoodie tadi kan? Betul. Okay, bagus. Dia memang ready. Ya, yeah, 21 hari bulan 2 kan? So sekarang hari ni adalah 13 hari bulan. So more or less about one month and 1 weeks. Betul tak? Lebih kurang dalam 5 minggu saja lagi untuk sampai AdMat. So bukannya semua chapter yang you akan, bukan hanya AdMat saja you akan cover, you nak kena cover lagi chapter-chapter lain. Betul tak? So you ada berapa chapter? Chapter lagi. Berapa subjek you ada lagi? Siapa? Lebih kurang biasa pelajar ambil 9 subjek. Betul tak? So bukan AdMat saja, you ada lagi 8 subjek lagi lain yang you nak cover untuk kita punya SPM. So that's why dalam akhir 30 hari plus ya, untuk sampai at max nanti, you kena ada strategi. Kalau you sebelum ni you fail, you kena tahu kemampuan diri you. Kalau you nak target untuk score A, you kena ada strategi yang sangat-sangat berbeza. Tapi kalau you kata, okay cikgu saya target untuk C pun dah okay dah, so you ada strategi dia sendiri. Untuk dapat C, cikgu kata, dia tak susah.
Ya, yeah? So ada chapter-chapter tertentu yang you kena cover dan insyaAllah you akan jawab chapter tersebut, you dah okay dah. You mesti dapat C. Ya, yeah? Tak apalah, kita tak nak berceramah di sini, tapi kita akan terus pergi kepada kita main notes. Okay, boleh tengok kita main notes sekarang? Yeah. Okay, semua dapat notes yang sama yang dekat depan kan? Okay, memperkenalkan ya, BSC ya. BSC Education ni one of the platform yang bagus lah ya. So dia bukannya tahun ni sahaja. So cikgu rasa dah hampir lebih 10 tahun ya. 11 years tau SPMflix. So cikgu rasa dia punya spend untuk panggil pelajar-pelajar, dia punya effort untuk tolong pelajar seluruh Malaysia, bukan online, bukan bermula sekarang ya. Online bermula daripada 11 tahun yang dulu ya. So dia ada online, kemudian dia ada physical ya. Cikgu bersama dengan SPMflix daripada 2016-2017 lebih kurang. So you patut berterima kasih dengan Brick Fiasa College ya. Okay, so this is the program yang you boleh further lah lepas habis SPM. Nanti kalau nak bertanya lanjut dengan berkaitan dengan apa yang dia offer untuk Brick Fiasa College, nanti you boleh jumpa dengan team members daripada SPMflix. Okay? Okay, kemudian okay, so this is the format. So cikgu rasa yang ini cikgu tak perlu pergi terlalu panjang sangat sebab you dah pergi trial. Alright? So kita punya AdMax ada berapa paper guys? Dua paper. Paper 1 dan paper 2. Ada soalan objektif tak? Berapa soalan objektif? Oh tak ada. Jangan kata ada soalan objektif ya. Soalan objektif hanya ada pada paper matematik sahaja, 40 question right? So this is the AdMax paper bro. Kalau paper AdMax dapat soalan objektif, you senyum panjang lebar lah guys eh. So paper 1 and paper 2. So paper 1 and paper 2 dia separate into section, dia ada certain section. Kalau dulu syllabus yang lama KBSM, paper 1 dia jawab semua soalan, 25 soalan. Tapi in your syllabus KSSM, the new syllabus, dia hanya bagi 15 soalan tetapi you hanya jawab 14 soalan. Baik tak? Baik. Tetapi soalan dia luar biasa. Semua dah merasai kan soalan dia kan? Some of the student, my student, he say that. Dia kata, cikgu kenapa paper 1 saya rasa macam jarang sangat saya pakai calculator. Banyak proving. Ada yang banyak kena buktikan, kena relate dengan konsep dan sebagainya. So itu adalah kita punya AdMax paper 1. Paper 1 is concept. Dan my own experience, cikgu ambil SPM 2 kali guys. SPM first in 2005, cikgu ambil SPM biasalah, 70 years old. Kemudian 2021, the first syllabus in KSSM, cikgu ambil semula only two paper which is mathematics and maths. Of course lah cikgu show, kita score both the subject A plus lah kan. Ha, okay. So tetapi guys, yang cikgu duduk balik dengan pelajar-pelajar jawab kenapa? Sebab I want to feel the student punya new syllabus. Dan cikgu memang dapat sahkan bahawa AdMath from 2021, 22 dan the latest 23 dia punya pattern sama. Which is paper 1 dia memang agak dia punya difficulty, dia punya level tu agak tinggi sedikit lah ya. Untuk paper 2 biasanya dia akan seimbangkan. Sebab dengar ya, jawab baik ya. Nanti you akan rasa sendiri ya. Habis paper 1 on 20 apa kita punya AdMath 21 hari bulan Februari. Paper 1 pukul berapa guys? 8 sampai 10.30 ya. 8 sampai 10.30 pagi tu, paper 1 memang you akan rasa macam sangat berpeluh. Walaupun dewan aircon yang sangat sangat kuat, tetapi you akan rasa sangat berpeluh sebab soalannya memang agak agak rumit sikit. Cikgu confirm. Ya, dah 2 tahun dia punya level macam tu. Tetapi jangan give up. Sebab nanti you ambil paper 2, okay, on the evening session pula kan. AdMath dia bagi gap banyak guys. Pukul 2 petang nanti baru AdMath paper 2. 2 jam setengah ya. 2 jam setengah pukul 2 sampai 5 setengah. Time tu you akan rasa happy sikit. Sebab apa yang kita target ya. Contoh linear law paper tu kan. Linear law, linear programming ke index number, solution triangle. Dia memang akan bantu you untuk seimbangkan markah balik. So kalau paper 1 you rasa lah macam 50-50. Paper 2 you akan rasa senyum kalau betul-betul you prepare 30 hari nanti ya. Okay, so guys. Kita pergi dulu sekejap dengan kita punya. Ya, yeah. Okay, how about the mark distribution? Paper 1, how many marks? 80. How about paper 2? 100. Kalau kita ambil grading SPM sekolah biasa yang lulus berapa? Markah lulus untuk SPM. Dalam UMI sekolah, 40. Betul? So, untuk paper AdMath, you kena cover ya kedua-dua chapter ni, dua-dua paper at least 72 out of 180. Ini untuk score lulus. Ini lulus. Okay, 40 markah. So maksudnya you kena pandai manage lah paper 1 berapa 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 markah you nak dapat, paper 2 berapa markah. Dan cikgu boleh yakin paper 2 tak susah guys. Paling-paling komen ya, 40 to 45 marks ni memang dalam tangan you.
index number, solution of triangles, ya, linear law, system of equation dah 40, lebih kurang 40 markah dekat situ. And then takkan you tak boleh jawab probability distribution, nanti kita akan cover normal distribution, binomial distribution, ya, kemudian kita ada trigo lagi on the graph graph part dan sebagainya. So you cubalah cari untuk 40 to 45 marks, and then another 27 to 32 you try cover untuk kita punya paper 1. Cubalah sebaik mungkin. Okay. Tapi yang cikgu yakin bahawa paper 2 ni memang sangat-sangat penting, right? Okay, tak apa, yang ni semua dia tak perlu ni sangat. Okay, list of formula. Berapa formula yang dia bagi? 40. 44 ya. Kita ada 44. Sangat baik. Kalau ikut asal dia punya perancangan, dia hanya tinggal 22 formula saja. Tapi kita tengok since SPM 2021, 2022, dia masih mengekalkan 44 formula of formula. Tapi adakah semua formula berada kat sini? Tak semua guys, tak semua. Okay, so ada certain formula yang dia tak ada list dalam kita punya semua. You kena tahu sendiri. Okay, so this is the list of the chapter. Kalau you tengok dekat sini guys, kita ada berapa chapter ya? Oh sorry, cikgu lupa kat kita punya online ya. Okay, online kalau ada apa-apa, kalau ada apa-apa soalan ke isu, you boleh boleh just type dekat chatting. Cikgu akan nampak dekat screen TV besar depan ni. Macam nak berkaraoke di sini. Okay, chapter mana yang you struggle dalam kita main form 4? Form 4. Chapter mana yang you, bagi cikgu, kita main listing, 3 chapter yang paling susah you nampak dekat sini? Vector. Connect geometry. Lagi? Integration, progression. Okay. Itu saja. Okay. So, chapter-chapter yang biasanya pelajar struggle, cikgu tak nafikan, kita punya vector. Vector one of the, kita punya chapter yang kita target lah. Tetapi, ada pelajar yang akan struggle. Tapi kalau untuk SPM, you tak perlu, kalau contoh you nak untuk lulus, you hanya tahu basic untuk bagaimana nak derive dia punya vector punya laluan tu lah, AB sama dengan AC, CB dan sebagainya ya. Tapi soalan tak ada hari ni cikgu sediakan untuk vector ya. Sebab cikgu punya target untuk SPMflix ya, untuk hari ni punya session, kita nak pelajar masih ada harapan. Rasa tu ada masih ada harapan. Maksudnya cikgu akan sediakan chapter-chapter yang mana chapter tersebut adalah chapter yang bukan struggle. Chapter yang you tengok dan you rasa memang lagi mantap, pergi dekat SPM, you boleh jawab kita nak target you full mark untuk bahagian yang kita cover pada hari ini. Tetapi walau bagaimanapun, nanti insyaAllah kalau ada masa nanti, mungkin pukul 12 ke 12 suku, cikgu akan berhenti awal sedikit ya. Sebelum kita nak pass kepada Joshua, mungkin 15 to 30 minutes, cikgu open to the Q&A. Kalau ada pelajar yang nak bertanya dengan cikgu dan bagi soalan kepada cikgu, cikgu akan cuba untuk kita discuss secara live. Okay? Then you prepare your question. Okay, so chapter form 5. Tak banyak chapter. Kalau kata you tengok dekat sini, kalau you tak nak jawab the last two chapter in form 5, okay, tu section C kan, you cuma ada 6 chapter saja. 6 chapter saja. So kalau kat sini, kalau cikgu tengok yang penting, semua pun penting, tapi yang paling-paling kita target pada hari ni adalah probability distribution. Siapa ada masalah probability distribution? Nak baca table, nak gunakan calculator class ways, ada masalah? InsyaAllah nanti cikgu akan tolong dengan you binomial, dengan normal, trigo function. Okay, trigo function memang cikgu rasa ramai yang ada masalah. Tetapi hari ni kita akan cuba target untuk bahagian graf tu. Bagaimana kita nak lukis sine, cos, tangent punya graf ya, insyaAllah. Okay, kita start sekarang boleh? Boleh semua ready guys? Give me your energy to me. Kita nak 2 jam ni guys. Mengantuk ke? Mengantuk tak? Macam sekolah rendah tak? Mengantuk tak? Okay, so kita akan cover system of equation. Kalau you nak pergi tandas dan sebagainya, you are just boleh keluar daripada dewan, ada sebelah kanan kalau nak pergi nak pergi toilet . Okay, okay. Baik, dalam kita punya system of equation. Untuk system of equation, sebenarnya kita ada dua system of equation, kita ada dua ya. Dia ada dua subchapter. Yang pertama, you akan bermain dengan three variables in the linear equation. Okay, yang kita tengah nak cerita adalah three variables in linear equation. Baik, apa maksud dia? Kita punya three variables in linear equation yang you ada x, y, z tu lah. You ada x, y, z, three equation yang you kena gunakan elimination method ataupun substitution method.
Dan yang ini yang cikgu tunjukkan dekat sini untuk kita punya 3 equation ya. Yang you akan cover untuk 3 equation. Dia akan ada kita punya case yang mana one solution, infinite solution dan no solution. Okay, case by case ini kenapa cikgu fokuskan dengan apa yang cikgu tunjuk di depan? Sebab tahun ini soalan trials 2023 Kelantan. Perasan tak? Dia test agak lain sikit. Cikgu sediakan soalan tersebut. Kalau dia tengok dekat sini. The last, the third question here. Nampak tak Kelantan? Nampak tak Kelantan? Dia uji pelajar cara berfikir. Lain daripada lain. Biasa kita akan buat elimination method. Oh, dapat X. And then kita substitute balik dapat Y. Betul tak? Lepas tu kita akan substitute balik dapat Z. So, kita akan dapat X, Y, Z. Tapi yang ada dalam kita punya soalan Kelantan agak sedikit berbeza. Dah cuba soalan Kelantan? So you are from Kelantan, ada daripada Kelantan tak kat sini? Online ada daripada Kelantan? Online. Online ada daripada Kelantan? Okay. Kelantan, dah cuba tak soalan terakhir Kelantan 2023? You tengok, agak lain. Sebab dia bagi equation, kalau you perasan dekat sini, dia buat sini ya. Dia bagi 3 equation, yang mana equation, the third equation ya, the third equation. Okay. The third equation ya, you tengok di sini. Dia letakkan Z tu dengan kita punya value of A, B, C, D. Yang D value ada A. Then you tengok soalan tanya apa? The question asked you to what? Find the value of A. The first case dia nak no solution case. The third case, sorry, the second case is infinite solution. Maksudnya solution-solution yang dia nak A value. You kena determine the A value. Bagaimana kalau kita punya all the cases, all the equation here. There is no solution dengan infinite solution. Apa itu no solution dengan infinite solution? Nanti cikgu akan terang lebih lanjut untuk sampai ke soalan sini. Alright? So, tanya dengan cikgu bahagian sini kalau you masih tak faham ya. Cikgu seronok dengan soalan Kelantan. This is type of paper 2 lah. Ha, dia uji pelajar. Yeah? Okay, so that is the first thing. Okay, untuk kita punya persamaan serentak eh. Linear equation ya. Linear equation, the second part you kena belajar adalah untuk linear dengan non-linear. Okay, dalam kita punya AdMath, dalam AdMath dia terpecah pada dua bahagian. Tadi kita bermain dengan 3 variables, X, Y, Z. Sekarang dia nak bermain dengan linear dengan non-linear. Linear dengan non-linear ni, contohnya macam ni lah. Ya, cikgu bagi equation kat sini. Y minus 2X is equal to negative 4. Linear ke bukan linear the first one? Y minus 2X is equal to negative 4. Linear. Macam mana you tahu linear? Ah ha, betul. So one of the variables kita is power 1. Kalau yang bawah tu y square minus 4x itu 0, iaitu bukan linear dan dia adalah quadratic yang untuk y square. Dan untuk kaedah penyelesaian, kita ada tiga kaedah. The first one you gunakan kaedah penggantian. The second one kita akan gunakan kaedah penghapusan. The third one kita akan gunakan kaedah graf. Dan kaedah graf ini boleh dipakai sekiranya dia suruh you lukis graf. Dia suruh you draw the graph and then from the graph paper and then you got the exact point on the graph. Okay. Tapi yang cikgu tunjukkan dekat sini, I'm using the software. You tengok. You tengok. Yang warna biru tu guys, itu linear ke non-linear? Non-linear. Kita punya warna merah tu linear ke non-linear? Linear. Macam mana? How to identify whether the graph is linear or not linear? Linear is what? It's a straight line graph. Betul tak? You got y is equal to mx plus c. M is your gradient. So this is the positive gradient ke negative gradient? It's a positive gradient. Nampak dia tengah climb, nampak tengah naik macam naik bukit ni, naik ke atas. So this is the positive gradient. Okay. Kalau yang ini adalah non-linear, yang mana dia sebenarnya adalah graph yang untuk y square. It's not x square, y square. Ini kaedah untuk kita draw the graph. Kalau dia suruh kita draw the graph, and then where is the solution? Where is the solution? Solution is on the what? Coordinate what? Intersection point. Okay. So, macam kita belajar dalam mathematic models, your mod max, ya, yeah? Macam mod max. Let's say, yeah? Katalah you ada 2x plus 3y is equal to 7. So, x minus y is equal to 10. So, this is the linear equation in two variables, betul? Okay, kalau you selesaikan, you have two method again. What method again? Elimination method and another one is what? Substitution method. Tapi in modern maths, you have another method. One method lagi, siapa tahu? Siapa tahu? Again, matrix method yang you kena kumpulkan dalam matrix ada x and y and then you kena inversekan bawa ke sebelah sana, itu mathematic. AdMath tak ada. AdMath baik, dia cuma letakkan dua saja, elimination method dengan substitution method. Baik,
For your information, yang akan selesaikan. Okay, cikgu tak nak tunjuk you selesaikan. Bila you selesaikan, selesai, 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 you got your X value, right? And then you selesai, you substitute balik, you got your Y value. Okay, the X and Y value is refer to what? Refer to your point of intersection. Okay, let's say, yeah, katakanlah, so this is negative, this is also negative. Yeah. Katalah kita punya graf macam ni. So yang you dapat X dengan Y is the point of intersection. So maksudnya dalam chapter system of equation, ya. Yeah, I repeat, dalam chapter system of equation, yang you belajar cari X, Y, Z tu, actually that is the point of intersection. Kalau X, Y, Z tu dia bermain dengan tiga plane. Ya, yeah, Cartesian plane juga. You know what is Cartesian plane? Eh, mesti tahu kan? Cartesian plane tu apa? Apa itu Cartesian plane? What is Cartesian plane? You ada X. And then you ada Y. This is Cartesian plane. How about Z? Macam tu eh. Okay, Z. Dia akan membentuk satu 3D. Dalam tiga koordinat. Tapi dalam SPM dia tak explain detail. Lepas habis SPM nanti you akan belajar lagi details on this part. Ya. Yeah? So kalau you tengok dekat sini biasa kan. Biasa kita akan belajar macam 2D. Contoh eh. This is the box for the 2D. X and Y exist. Tapi since you ada Z yang mana dia bawa ke belakang. So kita boleh form the 3D there. Nampak? Dia form the 3D. Yang inilah kita ada, kita punya volume of revolution dan sebagainya in details lah, in our integration. Okay, tapi by right eh, yang you dapat cikgu nak fokus dalam system of equation is the point of intersection. Settle eh? Okay, kaedah-kaedah ni semua cikgu tak tunjuk bahagian sini. So yang ini kalau you nak gunakan substitution method ataupun elimination method, dipersilakan. Tetapi untuk kita main linear dengan non-linear, biasanya kita gunakan substitution method. Okay, tak apa. Kita fokus on the equation here. Okay, this is what. Kita ada two parts on the system of equation tadi. The first is linear in three variables. And another one is linear and non-linear. So this is what? Linear and non-linear. Kalau tengok dekat sini, soalan ya. Seekor ikan bergerak dalam keadaan membulat dengan persamaan lokusnya. Ya, diberi sebagai 2x kuasa 2 tambah 11y kuasa 2 tambah 2x tambah 2y is equal to 0. Sebuah buah bergerak dengan secara lurus dengan persamaan X solat 3Y tambah 1 sama dengan 0 dan bersilang dengan gerakan membulat ikan itu. Cari titik persilangan antara lokus ikan dan buah tersebut. Ya. Okey. Persamaan atas ni. You see ya. Ni guys. Ni. Ini persamaan apa eh? Non-linear. Tapi bentuk apa tu? Bentuk. Dia sebut tak? Okey. Dia tak sebut ya. Dia adalah membentuk kita punya satu bentuk membujur. Dia sama ada bulat ataupun bujur. Ya, bulat ataupun bujur ni biasanya dia cover dalam coordinate geometry dalam locus. Kalau you perasan locus. Locus yang mana you ada tiga case, yang mana salah satu case tu adalah a locus P which is dia akan ada satu distance from a fixed point. Dia akan membentuk satu bulatan. So pun membentuk satu bulat, kita punya locus juga ya, bulatan. Okay. The question is now how to solve this type of question. It's very simple. Kita akan selesaikan. So kita ada linear dengan non-linear. Cikgu mulakan dengan linear dulu. X minus 3Y plus 1 equal to 0. Okay. Kalau kita nak linear, kita akan rearrange linear. Is it you want to form the X in terms of Y ke Y in terms of X? Which one is better? Which one better? X nak tinggalkan solo in terms of Y or Y tinggal solo in terms of X? Which one? X ke Y? It's better what? X. Kalau dalam kes ni, better X. Tengok eh. Kenapa kita letakkan X? Tengok eh. Kalau cikgu tinggalkan X secara bersendirian sebelah kiri, on the left, so you pindahkan selain daripada X, you got what? 3Y minus 1. Betul tak? So this is the first equation. Andai kata, contoh kalau cikgu nak tinggalkan Y, boleh juga, tak ada isu. Boleh je. Tapi apa problem dia akan berlaku? Siapa tahu apa problem yang kita akan berlaku? Dia akan form the fraction, pecahan. Kita akan cuba elakkan pecahan. Tengok kalau kita nak hilangkan negatif. So I just reverse the sign. X plus 1. So Y is to X plus 1 over 3. Nampak? Ini you akan dapat fraction. Dalam kita selesaikan system of equation, cuba elakkan fraction. Cuba elakkan fraction. Sebab nanti kalau you nak masukkan Y dalam sini, nanti fraction you nak square pula, nanti you akan lebih pening sikit by main dengan fraction. First tips dia adalah elakkan fraction kalau boleh. Ya. So, guys, jom kita warm up sekejap. Sekejap, eh.
Okay, so this is my first equation. The second equation is 2x squared plus 11y squared plus 2x plus 2y is equal to 0. So this is my second equation. So nak gunakan apa? Substitution ke elimination tadi? Substitution ke elimination? Substitution. Kita akan sub the first equation. Kita akan sub the first equation into second equation. Yeah. So cikgu tulis satu sikit. Sub first equation into second equation. Kita akan subkan x ya. Kita akan replace dengan ya. Kita akan replace kita punya x ni. Okay. Ke dalam x ni. Ke dalam x ni. So got what? 2 in bracket 3y minus 1 square plus 11y square plus 2x. Our x is new x, which is first equation just now. 3y minus 1 plus 2y equal to 0. See? Dekat sini guys, you dah hilang dah you punya x. Perasan tak? Okay, itu tujuan kita buat substitution method. Ya? Sebab kalau kita nak substitute, kita punya x in terms of y, nak substitute into the second equation, kita hilangkan x. Expand. Siapa boleh tolong cikgu expand guys? 3y minus 1 square. Jangan ada pelajar at max yang masih menggunakan dua bracket untuk expand satu persatu. Tak nak at max SPM tak patut gitu. Sepatutnya you terus kita kembang secara pantas. Okay, brother baju hijau belang putih ni. Kita expand dapat apa? 9y square, good. Good. Nice. Plus 11y square. Expand lagi, brother. Nice. Minus 2, plus. Nice, equal to 0. Now you nampak sekarang you dah ada quadratic in terms of y, eh? In the variables of y. Kita akan expand our 2. So you got 18y square minus 12y plus 2 plus 11y square plus 2y is equal to 0. Okay. Okay. Now you nampak ada y square dengan y square. Selesaikan y square dengan y square. 18y square plus 11y square got what? 29y square, negative 12y plus 6y, negative 6y plus 2y, negative 4y. Okay, so yang tak ada y, 2 minus 2. 2 minus 2 is equal to 0. So, kita tinggal cuma equal to 0 sahaja. Betul tak? Boleh follow? Boleh lagi ya? Eh guys, kita tengah warm up. Kita tengah warm up lagi. Ini soalan ni adalah soalan yang cikgu rasa tak susah sangat ya. Inverse function can do later on. Okay, Nicole. Oh, okay, ada berapa pelajar yang nak function ya? Tadi cikgu sempat berbicara dengan kita apa? Pelajar daripada alam impian. Alam damai, eh? Alam damai pun nak inverse function juga. Tak ada dalam tak ada dalam notes kita, tapi nanti cikgu akan cuba untuk kita cover untuk inverse function juga ya. Okay, so how to solve this one guys? How to find your y value here? So better you gunakan factorize. Kalau siapa nak gunakan calculator, you want to put your a b c in your calculator, boleh juga, tapi since you tak ada c, you just factorize your y. So you ada y dengan y, dapat apa? Y in bracket 29y minus 4 equal to 0. So you ada 2. So y equal to 0 and another one is 29y minus 4 equal to 0. So you got what? 29y is to 4 and your y is to 4 over 29. Dah habis ke kerja kita? Belum. So you want to find your x. Yeah. So how to find x? Kita akan substitute balik. Nak substitute kat mana? You can substitute any of the equation. So kalau you nak gunakan kita punya first equation pun boleh, you nak gunakan second equation pun boleh juga. Tapi better gunakan which equation? So better untuk you masukkan the first equation lah. Nak ganti kat sini pun tak apa, nanti you kena pindah-pindah. So now kita nak masukkan one of the equation, sorry, one of the answer, y, y equal to 0. When y equal to 0, x is equal to 3 times 0 minus 1, x is equal to what? Negative 1, good. So when y equal to 4 over 29, okay, ni you kena substitute baik-baik ya. Tak ada calculus mistake. So x is equal to 3 in bracket 4 over 29 minus 1. So you got 12 over 29 minus 1. And hence your final answer will be negative 17 over 29. So this is our final answer. So you got x and y punya partner. Tapi boleh tak kita tinggal jawapan macam ni? Tak boleh, tak boleh. Kita balik kepada soalan. So see here. The question asks you to find what? Find the point of what? Point of intersection. The tips here. Kalau you nampak kalau you nampak soalan minta untuk kita punya point of intersection atau dia minta coordinate. Okay? So macam mana kita punya final answer? You mesti pairingkan in the bracket. XY, XY.
Okay, so you mesti pairing. So the final answer will be X. Oh, sorry. Kita punya final answer kita. Kita punya X tadi, kita punya yang first pairing is negative 1. Siapa pairing untuk Y? 0. Or kita punya the second pairing, which is X is equal to negative 17 over 29. Y dia is 4 over 29. So this is our final answer. Untuk SPM, dengar ya. Untuk SPM. You tengok tak? Cikgu dengan confident cikgu letakkan tanda ni. Apa tanda ni? Ini adalah kita punya oleh sebab itu ataupun final answer lah. Itu kita dah ending dah. Yang ini pun sama juga. Hashtag kan? Hashtag tu. Untuk SPM you make exam, tip cikgu, you jangan buat benda tu. Tinggalkan, jangan buat begitu. Sebab kalau you buat macam tu, maksudnya you punya final answer, dia akan ambil sebagai itu sebagai final answer. Okay? So, elakkan you buat macam ni. Sebab nanti mungkin mungkin jawapan akhir you mungkin salah. Tapi jawapan atas tu mungkin dia boleh ambil sebagai ada jawapan yang betul untuk bagi markah dengan you. Faham maksud cikgu? So jangan letakkan satu hashtag ataupun oleh itu tu. Okay? Sebab nanti you punya examiner dia akan tengok follow itu sebagai N1 ataupun N0. Faham ya? Okay, settle bahagian sini. Ada soalan? Settle ya? Okay. Baik. Soalan Sabah ni, cikgu tak akan going through dengan kita punya final answer. Tapi kita nak keluarkan kita punya persamaan sahaja. Okay, kita keluarkan persamaan kita. Tommy mempunyai 3 unit kondominium. A, 1 bilik. B, 2 bilik. C, ada 3 bilik. Semua unit kondominium itu disewakan dengan jumlah sewa yang diperoleh iaitu 1,160 sehari. Tommy perlu menyimpan 10% A, 20% untuk B dan C, 30% untuk kos maintenance cost. Ya. Jumlah simpanan sehari dia dapat 258. Harga sewa bagi panjang ni guys. Panjang sangat soalan ni. Tengok soalan ni guys. Ada pelajar tengok soalan ni, dia akan skip. Siapa tengok soalan ni, dia tak ada idea. Dia bukan tak ada idea. Tapi kan bila tengok soalan ni, dia akan rasa macam apa benda dia tengah tanya. Chapter apa? Dia tak beritahu chapter apa. Kita tak nampak dengan jelas, betul tak? Sebab itu kan dalam soalan problem solving, tips dia, bila you baca sekali ataupun dua kali, okay, kalau you dah faham, you keluarkan maklumat yang penting. Contohnya dalam soalan ni, you tengok. Cikgu keluarkan maklumat yang penting. Tommy ada berapa kondominium? 3. A, B, C. Apa info pertama yang dia bagi? 1 bilik, 2 bilik, 3 bilik. Cikgu rasa itu tak memainkan peranan yang banyak. Sebab 1 bilik, 2 bilik, 3 bilik, dia tak ada berkaitan dengan dia punya simpanan duit dan sebagainya. Tetapi ayat seterusnya, tengok ya. Dia kata apa? All three condominium units are rented and the total rent received by Tommy is 1,160. Okay, so itu keyword dia. A plus B plus C. Boleh tak kita nak letakkan X, Y, Z? Eh boleh juga, tak ada isu. Sebab soalan tak suruh kita letakkan apa-apa. Kalau cikgu jadi pelajar nak jawab dalam exam, cikgu tak nak peningkan examiner. Okay. Kita nak gunakan XYZ ke ABC? ABC eh? You nak pakai ABC eh? Okay boleh. You nak pakai ABC boleh, tak ada isu ya. Okay takpelah cikgu follow dengan you. Kalau you nak letakkan ABC, okay. Untuk soalan ni dia nampak jelas. A is refer to the condominium A, B is condominium B, C is condominium C. Okay untuk condominium-condominium ni, cikgu akan labelkan dulu. Nak lagi confident kita akan label. So A is refer to the condominium. Condominium A, B, dah jangan jadi malas tu cikgu. You kena tulis in full statement lah. Kita state kita punya satu remark dekat situ supaya examiner tahu. A is refer to the kita punya condominium A. Okay, itu settle. Baik, berkaitan dengan kita punya isu tadi ya. The first sentence just now. Kita punya most important part for the information. All three condominium unit are rented and the total rent received is 1,160. How to build your first equation? Again, A plus B plus C is equal to 1,160. Okay, that is our first equation. A plus B plus C is equal to 1,160. Tak perlu buat RM, tak apa. Because this is our equation. How about the second equation? Second equation is on the next line. You see here? Tommy needs to save 10% for the condominium A, 20% condominium B and 30% of condominium C. Oh, bagus. Dia punya perancangan kewangan dia bagus. Dia ada target tu. Because why dia kata? Dia target daily saving dia dapat is 258. That is the dia punya keyword untuk dapat second equation. So how about the second equation? 0.1A plus 0.2B is equal to 258. So that is the second equation. Yeah. So got 0.1A plus 0.2B plus 0.3C is equal to 258.
Okey, untuk kita make second equation ni, cikgu tak suka gunakan kaedah dalam perpuluhan. Kita akan cuba elakkan perpuluhan. So how I can convert this 0.1 to the kita punya perfect integer. Kita darab 10 saja kan. Semua in one line tu kita darab 10. Kita akan change dia ke jawab apa? A plus 2B plus 3C is equal to 2580. So this is my second equation. This is our first equation. How about the third equation? C is equal to? Thank you. C is equal to 2A. So dekat sini. Type C is twice rand of type A. So kita boleh create kan C is equal to 2A. This is the third equation. Tapi kalau you nak pakai elimination method, you mesti susun ABC, ABC, ABC. Betul tak? Because you nak eliminate AA, BB dengan CC. Tapi cikgu nampak dalam kes ni, tak naklah pakai elimination method. Apa yang kita boleh buat? Kita boleh gunakan substitution method. Since kita dah ada C is equal to what? C is equal to A. The sub into the first equation dekat C tu, you akan ada A dengan B saja nanti. Sub into the second equation, you akan ada A dengan B juga nanti. So you cuma tinggal dua saja dan kita akan pakai elimination method balik. Okay? Baik. Tapi katakanlah you nak susun, okay, you tahu tak yang ni boleh pakai calculator untuk check you punya jawapan awal. Semua tahu guna calculator? Okay, calculator kalau you pakai yang jenis kelas Swiss tu, you boleh pakai many equation, you ambil kita punya bukan polynomial, system of equation, kita panggil simultaneous equation, you ambil three variable. Kalau calculator biasa, ada calculator biasa? Okay, calculator biasa tak ada masalah juga. You tekan mode-mode dapat EQN macam you nak masuk ABC tu juga. Tapi you pakai kita punya unknown. Unknown ni ada berapa unknown? Ada tiga unknown. So you pakai tiga unknown. Okay, cikgu nak you semua pakai calculator dulu. Nantilah, nanti you buat, nanti you cuba selesaikan bahagian sini. Gunakan substitution method ataupun elimination method. So cikgu pindahkan C is equal to 2A tadi. Cikgu pindahkan sebelah kiri, dia akan jadi negative 2A, B tak ada, plus C je. Okay. Kalau nak pakai calculator, cikgu buat 0B lah. 0B plus 1C is equal to 0. So this is the third equation. Masuk calculator. Variable dia tiga. A1 is equal to 1, 1, 1, 1, 1, 6, 0. Untuk B, 1, 2, 3, 2, 5, 8, 0. Untuk C, you ambil negative 2, 0, 1 and 0. What is the value of A? Berapa A dia? $260. How about B? $380. How about C? $520. Okay, so yang ini mesti jawapan. Kalau cikgu jadi student untuk exam, cikgu akan guna calculator dulu. Cikgu akan guna calculator. Cikgu akan dapat apakah jawapan A, B, C. Supaya nanti kalau kita buat elimination method atau substitution method, kita akan nampak apa jawapan A, B, C. Kita akan dapat detect awal sekiranya salah. Okay? So bahagian sini semua boleh buat sendiri tak nanti? Cikgu nak skip. Kita nak pergi bahagian yang lebih penting di belakang. Boleh? Cikgu skip eh. Soalan ni tak kritikal sangat eh. Okay. Soalan ni yang cikgu sebutkan tadi. Kelantan. Okay. Sebenarnya cikgu punya target untuk sistem application, cikgu nak discuss untuk soalan ni. Soalan dua atas tadi adalah soalan yang sangat senang. Ya. Yeah. Okay. You see here. What makes the values of A that make the following system, kita ada first equation, second equation and third equation, have no solution. First dia kata no solution. The second one, dia nak infinite solution. Dengar eh. Soalan yang tadi kita bincang, yang ni bukan infinite solution. This is not the no solution. Dia ada solution. So this is one, one, one solution. You ada A, ada jawapan satu solution. B ada satu jawapan. C ada jawapan. Baik, untuk soalan ni, dia nak jadikan kita punya infinite solution dengan no solution. Step yang sama. Kita tengok eh. Cikgu labelkan dulu. So this is the first equation. Second equation. This is the third equation. Boleh ya? Okay, sekarang ni kita akan pakai, cikgu akan pakai elimination method. Dengar eh. Yang nombor tiga tu kita akan buat last. Kita akan selesaikan the first equation and second equation. You kalau, tips dia ya, tips dia, you mesti eliminate. Sama ada you nak eliminatekan X dulu, Y dulu ataupun Z dulu. Dalam kes ni you nak eliminate mana dulu? Y dulu. Okay, boleh. Tapi jangan Z ya, eh. Jangan Z ya. Eh. Sebab Z nanti you akan sangkut. Z you akan sangkut. Sebab Z yang third equation tu ada sangkut. Ya. You pilih sama ada X ataupun Y. Okay, brother kita pilih Y. Cikgu akan follow dengan dia. Macam mana kita nak eliminate Y? First equation dan second equation belum boleh lagi. Dekat second equation you kena buat apa?
darab 2. So kita akan darab 2 dulu. Sini akan darab 2. Dia akan jadi apa? Diam. X. Oh, sorry. Kita dapat X plus 2Y minus 3Z is equal to 4. So this is the first equation yang cikgu tak kacau lagi. The second equation, cikgu bagi arahan. Cikgu bagi arahan. Hey, second equation, tolong darab 2 because I want the 2Y over there. So the whole second equation just now, kita akan convert. Kita akan times dengan 2. You got what? 6X minus 2Y plus 10Z equal to 4. This is our second equation. Setuju? Okay. Sekarang ni, you tengok, kita dah eliminate lah. Since kita ada 2Y dengan minus 2Y, kita nak eliminate kan? Plus ke minus? Kita kena plus eh. Tips dia mudah je. Kalau second equation, kalau you nak ni, kalau tandanya berbeza, different sign. Positif dengan negatif, negatif dengan positif, you akan pakai plus. Tapi kalau dia ada plus dengan plus ataupun minus dengan minus, you akan pakai minus. Ingat eh. So, since dia ada different sign, you akan pakai plus. So, I give an instruction to the line. Hey, first equation. So, this is not the second equation. Sorry ya. Yeah. Kita labelkan sebagai third equation. Kita tak nak confuse dengan second equation ni. Ya. Yeah. Hey, first equation. Plus dengan second equation. You got what? 7x. 2y plus negative 2y. 0. Negative 3z plus 10z. Plus ke minus? Plus 7z equal to 8. So this is our fourth equation. Labelkan fourth equation. Kita buat line by line. Okay, selesai dah kita punya equation kita. So ingat, yang ini sangat-sangat penting. Ini sangat-sangat penting. Okay, now next you pergi tengok dekat bahagian kita punya seterusnya. Kita mesti kaitkan dengan third equation. Okay, in third equation, you mesti ada third equation juga. You nak pakai first equation dengan third ke second dengan third? Second dengan third. Okay, kenapa you pakai second dengan third? Sebab Y dengan Y kan senang untuk kita eliminate kan. Okay, kita pakai second dengan third. So, cikgu nak eliminate kan. So, cikgu bagi instruction terus lah. Nak tulis dulu pun boleh. Nak tulis balik pun boleh. Kalau cikgu nak bagi instruction, cikgu buat kerja malas sikit boleh. Kat sini lah cikgu buat eh. Okay. Kita nak bagi instruction second dengan third. Nak plus ke minus? Still plus juga sebab different sign. So, kita ambil second equation plus third equation. You got what? 7X. Minus Y plus Y. 0. Okay, yang sebelah untuk Z ya. Tengok perhatikan untuk Z. Untuk kita dapat plus. 5 plus A square minus 14. Z. Cikgu dah combine into the Z. Okay. Equal to 2 plus A plus 2 ya. 2 plus A plus 2. So end up you can dapat apa? 7X plus 5 minus 14. Minus 9 plus A square Z. Equal to A plus 4. Setuju? So this is our fifth equation. Okay. Sekejap eh. Aku bawa dia ke sana. Okay, nice. Okay, sekarang ni, you dah dapat fifth equation. You dah dapat fifth equation. Alright. So untuk fifth equation ni, cikgu akan selesaikan dengan kita punya fourth equation tadi. So sebab kita dah hilangkan kita punya Y ya. Eh? Kita dah hilangkan kita punya Y. So untuk fourth equation dengan fifth equation, sekali lagi kita dah tinggal untuk X dengan Z sahaja. Setuju tak? Kalau tengok dekat fourth equation dengan fifth equation, kita ada X dengan Z sahaja. So kita nak eliminate sekali lagi. You akan eliminate apa pula kali ni? X. Since kita ada 7X dengan 7X. Okay. Same sign guys. Positive dengan positive. Eliminate nak pakai apa? Minus ke plus? Minus. So cikgu bagi instruction tengok eh. Cikgu bagi instruction. Okay, cikgu bagi instruction. Hey, fourth equation minus dengan fifth equation. 7x minus dengan 7x. Hilang. 7z minus dengan in bracket z. So cikgu dapat apa? 7 minus. Minus kan? Minus kan? Minus in bracket. Cikgu buat in bracket. Minus 9. Sorry. 9 plus a square z. Salah. Sekejap. Ah, betul lah. Betul kan? 7 minus in bracket. Minus 9 plus a square z. Okay. Yang ini pula. 8. Minus 8 minus in bracket A plus 4. Okay, kita akan cuba simplify. Got what? 7 minus minus. Got what? 16. Ya, yeah? Kita akan buat 16. 16 minus dengan A square in bracket Z. Equal to 8 minus 4. Is equal to 4 minus A. Nah, kat sini kita punya point yang kita nak ni. Ya. Yeah? So, yang ni boleh jadikan sebagai 6 equation pun tak apa. Bila you sampai ke peringkat sini. Ah, ini penting ni, ini penting. Sampai ke peringkat sini,
kita nak tentukan, we want to determine the value of A. Okay, untuk kita dapatkan, the first is no solution case. The second one is infinite solution. Okay, macam mana kita nak buat? Okay, berbalik kepada kita punya nota dekat atas tadi cikgu tunjuk. Okay, yang ni kalau you nak hafal, you boleh hafal. Kalau infinite solution, you punya start tu mesti 0 equal to 0. Bila kita eliminate, kita tak dapat x, y, z. Tetapi kita dapat 0 equal to 0. Yang tu maksudnya infinite solution. Boleh? Kalau you selesai, dapat 0 equal to k. Contoh. You selesai, left side you dapat 0. The right side you dapat 12, contohnya. Ataupun 6, 7. Yang ini case no solution. Tolong take note benda penting. Benda penting. Cikgu akan explain kenapa benda tu berlaku sekejap lagi. Ya? Sekejap lagi cikgu akan explain. So, untuk soalan pertama, kita tengok . Untuk soalan pertama, kita tengok. Soalan ni kata no solution. No solution macam tadi? 0-0 ke 0k tadi? 0k kan? Jadi, apa yang cikgu kena buat? Cikgu kena pastikan sini 0, sini mesti ada k. Ha, jadi, kita tak tahu k value tu apa. So, apa yang cikgu kena buat for the first case, make 16 minus a square tu sebagai 0. Cukup buat? 16 minus a square equal to 0. Boleh? Kalau yang ini cikgu letakkan 4 minus a equal to k, cikgu tak boleh solve equation, betul tak? Sebab no solution adalah 0 equal to 0, betul tak? 0 equal to 0. Tapi kalau, tadi nak apa? Infinite lah tadi. Mana tadi? Infinite solution, 0 equal to 0. Kalau cikgu letakkan 0 equal to 0, soalan nak apa? Soalan nak no solution dulu ya. Soalan nak no solution. No solution lah 0 equal to 12 ke 0 equal to k kan. Jadi cikgu tak boleh selesaikan sebelah kanan. So that's why cikgu pilih sebelah kiri. You tengok 16 minus a square itu 0. Boleh selesaikan? Pindahkan a square. A square itu what? 16. So a is what? 4. Tapi mesti ada plus minus. Plus minus 4. Because you square it mesti ada come out with the plus minus. So you ada dua jawapan. A is to negative 4. Satu lagi. A is to 4. Tapi adakah kedua-dua jawapan kita nak pakai? Tengok Sebab yang sebelah kanan ni main peranan. Okay. Kalau A you letakkan negative 4, apa akan berlaku kat sini? Belah kanan. Kalau I put here, when A is equal to negative 4. So apa? Kita punya 4 minus A, you got 8. So jawapan kita kena ambil negative 4. Kalau cikgu masukkan 4, kalau cikgu masukkan 4, juga apa? 4 minus 4 is what? 0. Kalau 0 equal to 0 tadi adalah case apa? Infinite solution. Soalan yang pertama dia nakkan no solution case. Sebab tu you kena pastikan yang sebelah kanan tu tak boleh dapat 0. You mesti dapat satu number yang mana kalau cikgu gantikan negative 4, I got 8. So hence untuk jawapan A, untuk case no solution tadi, no solution, cikgu mesti ambil kita punya A is equal to negative 4. Kita mesti reject 4. Okay. B, dia nak case apa B? Infinite solution. Untuk infinite solution, tak payah ragu-ragu dah tadi. Kita ambil apa A kita? Kita akan ambil 4 because 4 minus 4 equal to 0. Okay. You tahu tak kenapa infinite solution dengan no solution? Nak cikgu ceritakan sikit tak? Boleh cikgu ceritakan sikit ya? Sebab kadang-kadang you hafal, kadang-kadang at max ni, bila you terlalu hafal, you takkan seronok. You kena faham kenapa benda berlaku ya? Okay. Cikgu ambil satu case dulu ya? Katalah cikgu ambil case yang mana? No solution ke infinite solution? Ini infinite infinite solution. Sampai ke tak teringatan. Katalah cikgu ambil negative 4 lah ya? Kita ambil negative 4. Okay, cikgu balik kepada kita punya fourth equation. Kita tengok fourth equation. 7x plus 7z equal to 8. Okay, apa berlaku kalau cikgu gantikan? Sekejap cikgu fikirkan sekejap. Cikgu tak nak ganti negative 4 dululah. Cikgu masukkan cikgu masukkan negative 4. Kalau cikgu masukkan negative 4 dekat sini, apa berlaku? Tengok masukkan negative 4 7x negative 4 square. Negative 4 square. 16 minus 9. 16 minus 5, 9. 7 kan? So you got plus 7z equal to negative 4. Negative 4 plus 4. You got 0 kan? Okay. Yang ni first. Sekejap cikgu nak pergi kemudian. Kita gantikan 4 pula. Kalau kita gantikan 4. You got 7x plus 7z equal to 8. The second one kalau gantikan 4. You akan dapat 7x plus 7z juga. 4 plus 4 equal to 8. Okay, tengok Okay, kalau kita masukkan 4 tadi, you dapat infinite. You dapat infinite kan? Tengok Ini adalah untuk infinite case ya. Ini adalah infinite case.
Kenapa infinite case? You see? Kalau cikgu gantikan 4 ke dalam kita punya A. 4 kan 4 tadi? 4 eh? Dapat A tadi? 4 kan? Okay. You dapat exactly the same line of linear equation. Betul tak? 7x minus plus 7z equal to 8. 7x plus 7z is equal to 8. You still remember tadi? Kita punya solution for the substitution dengan method, kita punya elimination method, kita nak dapat kita punya point of intersection. Betul tak? The point of intersection mesti ada satu point. Tapi since both of them are the same, exactly the same line. Apa berlaku? It's not parallel, but exactly on the same line. It is a collinear, kind of collinear. Tapi nak kata collinear, boleh juga. Tapi dia sebenarnya, kalau you faham, sebenarnya dia berlaku apa? Dia berlaku exactly. This is 7. Jadi adalah negative graph. Sorry. Because you can transfer as negative. Negative. The second equation is also here. So where is our point of intersection? Exactly dia ada infinite solution. Dia ada point of cross intersection tu banyak. Yang ini yang kita panggil sebagai point of intersection. Yang mana infinite solution. Yang mana penyelesaian kita tidak terhingga. Faham? Bolehkah ni? Okay. How about this one? No solution case. No solution case. You see here? Kalau cikgu transfer sebelah sana, apa akan berlaku pada equation ni? Okay, katalah cikgu jadikan Z sebagai Y. Z, 7Z is equal to negative 7X plus 8. Cikgu pindahkan 7 juga what? Z is equal to negative 7 over 7, negative 1X plus 8 over 7. Betul? Okay, yang bawah ni kalau cikgu transfer dapat apa? Z, 7Z is equal to negative 7X. Z is equal to negative X. Tapi dia tak ada kita punya C value. Guys, boleh follow lagi ke guys? Ke dah lost lah? Masih boleh follow lah? Boleh kan? Okay. So, you see here. Kalau you tengok dekat sini, equation yang ini dengan equation yang ini. Apa yang you boleh buat conclusion dengan dua equation tersebut? Adakah dia masih on the same line? No. Adakah dia parallel? How to determine whether the two equation is parallel? By using the gradient. How about the first gradient? Negative 1. How about the second gradient? It's also negative 1. So, kalau negative 1 dengan negative 1. So, kita boleh consider sebagai parallel line. Kalau parallel line, dua line yang parallel, apa akan berlaku? Ada point of intersection tak? Tak ada. Kalau you pergi sampai infinity, you pergi pada negative infinity pun, dia tak ada solution. That's why this is no solution case. Clear? Okay, settle. Cikgu suka soalan Kelantan. Cikgu rasa dalam banyak-banyak soalan dalam trial 2023, Kelantan is the best one lah, Kelantan. Ya? Yeah? So Kelantan ni dia main peranan untuk no solution dengan infinite solution. Guys, still okay? Masih okay ya? Boleh follow ya? Laju sangat ke? Okay. Kita skip untuk bahagian sini. Kita pergi pada next chapter. Indices set dengan logarithm boleh? Okay. Untuk indices set dengan logarithm, dia ada law-law dia tertentu. Okay. Law tu cikgu tak nak bincang secara panjang lebar. Sebab law you boleh pergi sendiri. Okay, cuma untuk bahagian sini. Untuk log ni, Untuk log dulu lah ya, kita pergi pada log. Kita nak selesaikan untuk log AMN. Log dia, macam mana apa berlaku? Log AM plus. Kalau darab pecah jadi apa? Tambah. So kalau bahagi, tolak log AN. Kalau ada kuasa dengan N, N log AM. Yang ini kita nak convert. Kita nak change the base. Kalau kita ada A, kita nak change into the base B. Log B M over log B A. Nampak? Apa yang berlaku? Kita ada asalnya base A. Kita nak convert into base B dengan base B. Okay ya? Boleh ya? Okay. Yang ini guys. Yang ini cikgu nak tunjukkan how to change the log base. Yeah? How to change the log base. Contoh, kalau katakanlah kita ada equal to n. From the logarithm log form, kita nak tukar kepada indices form. Apa berlaku? A power n. Good. So, kalau cikgu, biasanya cikgu gunakan konsep tendang. Ingat ke tendang? Kita akan naikkan dia. Since ni adalah base kan? Dalam indices form, you akan tendangkan n ni naik ke atas. So, you got m is equal to base A power of N. Nampak tak N dia naik ke atas? This is how you want to how we can change from the log form into the indices form. Okay, so yang ini sangat-sangat penting. Sangat-sangat penting. Yeah. Log A is what? 1. Log A1 is what? Very good. 0.
Ambil calculator. Log apa-apa base tu pun 1 is equal to 0. Ya. Okay. Baik. Sekarang guys, tengok sini. This is indices. Apa maksud E? Natural log. Kalau dalam calculator, natural log is equal to what? Apakah value untuk natural log yang mana dalam AdMath tak diperlukan pun, tapi dalam you punya kimia ke? Electron punya mass ke? Ada E kan? Electron kan? Apa apa dia mass? 2.41 2.1484. You boleh gunakan calculator. Ada E tu. Dekat bawah you punya mode tu ada E. Perasan tak dekat calculator you ada E value? Again? 2.718 kan? So that is the value lah. Tapi dalam AdMath yang value tu tak diperlukan. Cuma dalam AdMath kalau nak masukkan exponential you kena tahu satu benda je. You pernah dengar perkataan ln? Apa itu ln? Apa itu ln? Ln, ln dah ln. Ln tu apa? Ln is refer to the log asas e. Ln is also equal to log e, log base e. Okay, that's why kalau contoh ya. Kalau you ada ln e, apa maksud dia? Log EE. Log EE is what? Yeah. Log EE is equal to 1. Yeah. Ln is refer to the log base E. Pernah dengar perkataan LG tak? Selain daripada log, tapi kita ada LG. Apa maksud LG? LG dia letak base. Log base 10. LG is kita punya log base 10. Okay. Baik. Kita fokus kepada soalan bahagian A. Sekarang ni soalan minta you solve the equation. Okay, best ni. Yeah. Target you nak selesai cari apa? E ke? Bukan. Kita nak cari apa ni kan? Of course kita nak cari X. Tapi since X ada pada power, ada pada power, you tak boleh selesai kat atas. You mesti turunkan ke bawah. Satu-satunya cara untuk you turunkan X tu ke bawah, dalam log dia ada satu dia satu law dia. Yang law yang mana guys? Law yang mana untuk turunkan kuasa kita? 1, 2, 3, 4. Number 3. So maksudnya you mesti ada log di depan dia supaya kuasa dia boleh turun ke depan. So apa yang berlaku dekat sini, cikgu kena ada satu log. Nak pakai log apa guys? Better pakai ln lah. Sebab kita ada eksponen yang kita boleh jadi log EE is to 1. So cikgu akan pakai ln for both side. So you tengok ln exponent e 3x plus 2 is equal to ln 10. Okay. Ln 10. Oh, thank you. Yeah. Oh, jumpanya dalam online tengah respon banyak. Cikgu tak perasan. Sorry ya. Keep chatting ya dekat kita punya online . Cikgu nampak tau. Tapi buat-buat tak nampak sebenarnya tadi. Log 10. Kesian dengan dia orang . Dah lah nota tak dapat secara fizikal kan. Tanya soalan jawab pun cikgu tak tengok kan. Kesian dia orang. Boleh say hi to them tak? Boleh tak kita main TikTok pusing sikit kepada kawan-kawan kita? Boleh ya? Tengok sikit kawan-kawan kita. Bagi muka jelas sikit. Tunjuk sikit physical book saya dapat. Gitu. Jelas. Dia orang jelas. Dia dapat soft copy . Irin . Dia dapat soft copy . Dia dapat soft copy. Dia orang kena print sendiri. You beruntung. Siapa nak daripada cikgu, cikgu dah beli satu. Cikgu dapat satu tadi. Okay. Kita akan pakai ln . Kita akan pakai ln kiri dengan kanan. Okay. Now, apa next step kita? Kita boleh bawakan kuasa turun ke bawah kan? Mari kita turun bawah. Okay, kita turun ke bawah. Okay, kita dapat 3x plus 2. Ln e is what? 1 kan? So, cikgu perlu tulis lagi tak? Tak perlu lagi dah. So, sebelah kanan you say ln 10. So, selesaikanlah untuk x. Pindah-pindahlah. So, 3x is what? Ln 10 minus 2. Kami okay je. Jealous. X is to ln 10 minus 2 over 3. So, gunakan calculator you. Untuk ln tu, log E tak perlu tulis log E. You terus pakai ln dia. Dekat kereta you ada ln. Ln tu. Sebelah log ada ln. Ln 10 minus 2. Bagi jawapan cikgu. Untuk X. Cepat online. Jadis juga. Apakah value of A? 0.1009. Okay. So this is our final answer. How to check whether kita punya answer kita betul ke salah guys? How to check? Masuk balik ke dalam kita punya the first kita punya yang ini. Ambil calculator you, cari yang exponent ada kuasa tu. Ambil 3 answer, recall balik dia punya answer, jangan tekan clear lagi lah ya.
plus 2 equal to what? You mesti dapat exactly 10. Mesti dapat exactly 10. So kalau you berjaya masuk dengan calculator, you punya jawapan asal akhir tadi 0.1009 something tu, masuk into the put into the equation back, then you mesti dapat equal to 10. Ada soalan? Is it okay? So far so good? Alright, next. Okay, next kita pergi bahagian B. Ini pakai log lagi sekali. Jadi saya untuk bahagian B. Apa yang kita perlu buat guys? 6 plus 5x over log 9 2 plus x equal to 4. Okay, kalau you tengok dekat sini, apa yang you perlu buat? Kita akan samakan base. Kita ada base 3 dengan base 9. Nak tukar ke base apa? Base 3 ke base 9? Sentiasa turun daripada base 9, turun ke bawah. Jangan naik ke atas. Nanti you akan ada stuck sikit bahagian half. Boleh, tapi tak ada, bahagian ni cikgu prefer untuk turunkan 9. Tetapi so, sebelum turunkan, nanti you akan fraction in fraction. Faham maksud cikgu? Sebab in order you nak convert into the base kita 9 tu ke base 3, you akan jadi log 3 over log 3. Akan jadi fraction in fraction. So apa cikgu buat? Cikgu akan move to the right. Cikgu bawa ke kanan dulu. Log 3, 6 plus 5x equal to 4 in bracket log 9 2 plus x. Ah, gitu. Ya? Yeah? Okay, yang right side ni. Kita nak change to base 3. Ingat lagi tak nombor 4 tadi nak tukar base? Nak tukar base 3 ya. Nak tukar pada base 3. You see ya. Yeah? Log 9 eh. Kita nak convert into log 3 eh. Kita letakkan log 3 dulu. Over dengan log 3. Okay. Sebab kita nak gunakan base 3. Atas kita letakkan 2 plus x. Bawah 9. Tapi 9 tu kita akan convert to the base 3. 3 to the power of. Good. 3 to the power of 2. Okay. So yang bawah tu you boleh buat sesuatu. Log 3, 3, 2 dapat apa guys? Yang bawah tu? You akan dapat 2 sahaja. You got 2. So yang atas stay log 3, 2 plus x over dengan 2 boleh bawa ke depan. 2 log 3, 3. Log 3, 3 is equal to 1. So yang tinggal hanya 2 sahaja. So 4 dengan 2 boleh potong? Boleh potong. Boleh potong. Tinggal 2. So, oh. We got log 3 in bracket 6 plus 5x on the left. On the right, you got 2 log 3, 2 plus x. Okay, target kita nak selesaikan x. Apa kita boleh buat? 2 tu kita kena power. Sebab 2 ni kita boleh naikkan dekat atas. So, 2 kita bawa naik ke atas. So, we got. Sekejap eh. Got log 3, 6 plus 5x equal to log 3 in bracket 2 plus x square. Okay. Then nak buat apa? Kita boleh potongkan log kiri kanan. Kita boleh potongkan log kiri kanan. Okay. Ataupun you compare. Sebenarnya kita nak sebut perkataan sebenar adalah kita compare. But 6 plus 5x is equal to 2 plus x in bracket square. Quadratic guys. Sampai ke quadratic, you expand and then you akan selesaikan. So expand yang sebelah kanan dapat apa? 4 plus 4x plus x square. So on the left you got 6 plus 5x. Cikgu pindahkan semua sebelah kanan eh. Because since kita dah ada x square on the positive. Cikgu pindahkan sebelah kanan. So you got x square. 4x minus 5x minus x. 4 minus 6 minus 2 equal to 0. So you mesti show your factorization method. Kalau you pakai calculator, gunakan calculator. Tapi kalau tak pakai calculator, you you mesti kena tunjukkan factorization method. You got 2 here, 1 here. Negative x kan? Negative 2 plus 1. So you got, kalau pakai calculator, you dapat 2 dengan negative 1. Okay? So you got 2 answer here. Selesai tak jawapan kita guys? Okay. Ada nak cari y pula tak? Tak ada kan? So our target just now is want to find and solve the x value. So you got 2 value. Tapi log ni berhati-hati guys eh. Log ni berhati-hati. You kena tengok dekat x sikit. You tengok dekat x sikit eh. Kita tengok equation balik. Kita dapat 2 jawapan x tadi. Apa jawapan x kita tadi? X is what? 2 dengan negative 1. Untuk log, dia tak boleh log negatif. Betul tak? Cuba tekan calculator you. Katalah you ada log negative 2. Ataupun log negative 8. Ataupun log negative 5. Apa akan berlaku? You akan dapat max error. Betul tak? So that's why untuk log, bila you dapat X value, tolong you sub. Masukkan 2. Okay, 2, 2 okay tak? Okay, masukkan 2. 6 tambah 10 dapat 16. 2 tambah 2 sama dengan 4. Okay, tak ada isu. Masukkan negative 1.
Dapat math error tak? 6 minus 5 dapat positive 1. 2 minus 1 dapat 1. Boleh tak? Tak boleh. Kenapa tak boleh? Ada sebab. Okay, sekejap. Boleh ke tak boleh? Okay, tak boleh. Sebab apa tau? Tengok ya. Kalau cikgu substitutekan negative 1 inside here, 6 plus 5 in bracket negative 1 is 6 minus 5 kan? Dapat apa? Dapat 1 je kan? Log 9, 2 plus minus 1. 2 minus 1 is what? Hey guys, tak ingat tak? Apa-apa log yang log 1 is what? 0. 0 over 0 boleh ke? Undefined. Maths error. So that's why, macam cikgu sebutkan tadi, bila you dah dapat jawapan di bawah ini, you tak boleh kata itu jawapan akhir kita. Jangan terlalu rakus sangat. Kalau a normal quadratic equation, you can see that your x, you have a two value, x1 and x2. Tapi kalau melibatkan dengan kita punya rajah, kadang-kadang gambar rajah you ada rectangle, taman, sebuah taman berbentuk rectangle. You kena tengok balik, adakah panjang tu dapat negatif atau tidak. Tapi untuk case log, since kita dah try substitute log negative 1, you dapat 0 over 0, you akan dapat math error. Hence, your final conclusion, jawapan you apa? X hanya boleh ambil is equal to 2 sahaja. Yang ini you kena reject. Ini kena reject. Faham tak? Okay tak guys? Ya. You kena tulis abaikan. Negligible. Ya. Yeah? Tulis tu negligible ataupun abaikan. Ataupun rejected pun boleh. Rejected bahasa Melayu panggil apa? Ditolak eh. Kalau tak salah cikgu dalam skema dia tulis ditolak. Kan ditolak. So yang ini tulis je. Ditolak. You tak perlu explain lah. You tak perlu explain. Sebab soalan dia tak suruh you explain tu tak. Tapi kalau you rajin sangat masa you. Admat ni kalau banyak sangat masa ni bahaya sikit lah. Admat ni kalau pelajar ambil admat ni ada kategori pelajar. Cikgu kategori pelajar yang kedua masa ambil SPM 2021. Masa tak cukup. Ada jenis pelajar yang masa terlebih cukup. Betul tak? Ada jenis pelajar yang masa tak cukup. Masa tak cukup ni, nak kata time management tak okey tu okey jugalah kan. Bila pemeriksa suruh, pengawas peperiksaan kata apa, turunkan pen. Time tu dia nak tulis lagi. Time tu baru dia dapat idea semua benda. Tapi ada setengah pelajar yang mana masa dia terlalu banyak. Dia tengok kawan dia asyik tulis saja. Tapi macam dia kan. Dia kata, apa yang kawan aku tengah tulis ni? Apa berlaku kepada pelajar tersebut? Sebenarnya dia buat apa? Dia stres. Bukan stres. Dia bukan stres. Sebenarnya dia tengok soalan pertama, dia selak. Soalan kedua, dia selak lagi. So maksudnya pelajar tersebut dia tak ada idea nak selesaikan. End up dia akan tidur sekejap, bangun-bangun, masa tinggal lagi 30 minit, kawan aku tengah selesai. Kita harap kat sini tak adalah pelajar jenis macam tu ya. Yang terlebih masa. Kita penuhkan kertas kita. Fullkan dengan you punya solution. Ya? Okay guys. Menarik. Guys, kita kena macam kena pergi laju sikit je guys. Kita baru soalan yang kedua. 0.168168168 kepada pecahan. You want to convert into a fraction. You know how to solve this one? By using your calculator, you tahu nak selesai macam mana? As simple je guys, bagi kita. Semua calculator boleh buat. Ambil calculator. You tekan 0.168168168168 sebanyak yang mungkin. Tapi you mesti ending dengan 8 lah. 1.168.168.168 sebanyak yang mungkin. And you tekan sama dengan. Berapa dia bagi? Ha? Sama juga eh? Eh, calculator kamu ori ke tak ori ni? Berapa dapat eh? Oh, dapat 56? 56 over 333 eh? Macam tu? Ada tak yang dapat jawapan macam ni? Calculator kamu ori. Tak lah, bukan. Kalau yang tak dapat tu, mungkin you punya type tu tak betul. 0.168 tu guna tu banyak kali. 0.168, 1.168 sebanyak mungkin dia pastikan je jangan ada error lah. Okay. Dan tu kalau pakai calculator. Dapat kan? Tak dapat juga ya? Calculator biasa pun boleh buat kan bro kan? Alam ramai. Boleh kan? Calculator biasa pun boleh bro. Yang tak dapat tu you check boleh. You beli kat Shopee harga RM30 eh. Jangan tau. Ada case banyak tau. Fake calculator dekat kita punya Shopee. Memang risaukan. Cikgu ada collaboration dengan Casio. Class Swiss. Cikgu ada video-video dengan Class Swiss. Okay, so kita masa kita tengah buat collaboration tu, masa tengah buat live untuk kita buat tutorial, kita jumpa pelajar kata, cikgu kenapa saya punya QR ni tak dapat link kepada web. You punya class Swiss boleh link kepada web. Dia dapat graf yang cantik. Ya, yeah? Tapi dapat. Bila dia minta untuk reveal balik, dia tengok-tengok calculator semua. Memang hancur. Rupanya dia beli kat Shopee harga RM27 something. Bahaya. Okay.
So pastikan yang ambil SPM calculator you bukan fake. Satgi you tekan 1 tambah 1 dia bagi sama dengan 3. Ha, pening kepala. Elok-elok soalan tu senang jadi salah kan. Berhati-hati. Okay. Baik. So isu sekarang adalah 0.168, 168, 168. So bagaimana kita nak selesaikan benda ni? Okay. You ada dua method. Sebab tu kat sini you tengok eh. Soalan dengan jelas dia kata you cannot use. Okay. You can without using the progression. Sebenarnya progression boleh buat. Siapa tahu progression nak buat yang bahagian mana? Yang mana bagaimana? Aritmetik salah. Aritmetik salah. Ha? Metrik? Ah, S infinity. Ketak terhinggaan tu. You akan gunakan A. Okay, tak apa cikgu tunjuk sikit untuk aritmetik. Kalau nak gunakan progression. Dia kata jangan guna progression. Jangan guna progression. Tapi cikgu tunjuk progression. So 0.168168168 ni. Okay. Nak gunakan sum to infinity. What is the formula for the sum infinity? S infinity is to what? A over 1 minus R. You must ada A kan? You must ada R. R is what? Common ratio. R is T2 over T1 kan? Progression ni progression. Yeah? Okay. So how to break down this one into the A, T1, T2, T3? You kena tengok pattern dia. Apa pattern dia? Positive A. Nak break down dia punya 168, 168 tu. 0.168 pattern dia plus 0. Point, ada 1 2 3 kan 0.000168 plus lagi apa 1 2 3 4 5 6 0.000000168 yang ketiga ni tak perlu pun so plus dot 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 so this is your A you put into the A how about R again is what T2 over minus ke bagi common ratio bro, ratio bro. Bukan different kan. Tunjuk kawan ni. Walah dia yang sebut. So you got 0.000168. You over dengan 0.168. You dapat apa? Inflection. I want into the fraction. Again. Bagi decimal tak apa. Berapa decimal? 1/1000 eh. Okay nice. 1/1000. Okay 1/1000 kan? Okay you put inside here. So dapat S infinity. Is 1. Sorry. 0.168 tadi, your A, this is your A, the first term. Saya guna 570 ms, tak dapat. Bahaya kat tu je. Okay, tak apa, kelas kita bukan nak mengajar calculator je. Nanti check balik semula. 1 minus 1/1000. Nah, tapi you pastikan bagi dalam fraction lah. You try to press your calculator, dapat tak? 570 ms yang online tak dapat tu, you press untuk yang ni pula, dapat tak? Tak dapat juga tu, maksudnya memang calculator you boleh tak tepi lah, beli lain lah. Berapa jawapan dia? Dapat tak dia macam kawan kita dapat tadi? 56 per 3333. Dapat? Siapa dapat? Sure. So, ya, 56 per 333. Tapi I'm using the progression method. Boleh tak? Tak boleh. Soalan sebut dengan jelas without using progression method. Maksudnya kena gunakan dalam indices method. Kan? Okay, buat macam mana guys? Untuk 0.168. Okay, 168. Baik. 168 168 168 bla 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 you kena assume dia sebagai x boleh okey sekarang x ni you kena tengok 168 168 168 kan dia ada satu pattern kan 168 tu kan you kena darab berapa 1000 kan 1 2 3 nak dapat 168 so kita kena dapat darab 1000 x equal to 168.168168. You tengok eh. Apa tujuan kita nak dapat benda ni? So you kena tolak. So this is the first equation. This is second equation. Betul? Kan? So you tolak lah. Nak tolak yang mana? Satu tolak dua ke dua tolak satu? Dua tolak satu. Sebab 1000x tolak dengan x lah. So you ambil second equation. You minus dengan first equation. 1000 tolak dengan 1x. 999. Okay? Ayalah. Satu kan? Ya? Yeah? X. Yang ini dapat apa? You dapat 168 saja. Because why? Sebab kalau you tengok di sini, yang belakang 168 168 ni, decimal ni, yang decimal ni you akan tolak, buang. Yang tinggal hanya 168 minus 0 tu, tinggal 168 saja. Ah, dah selesai. X is betul 168 over 999. Simplify, you bahagi dengan 3, you dapat 56 over 333. Sama jawapan kita dapat. Clear semua? Okay, setengah jam lagi. Cikgu rasa
Cikgu kena pergi skip pergi kepada sekejap ya. Boleh ke ada soalan dulu tak? Okey. Untuk cert ni. Okey, kita nak pergi pada bahagian cert pula ya. Okey, untuk bahagian cert ni. Dia kata gunakan, jangan selesaikan gunakan kalkulator. Kalau you gunakan kalkulator boleh tak guys? Eh boleh. You kena shift soft tu. Tahu kan kalkulator untuk kita nak cari find the value of x. You can use just cert 12x minus cert 5x equal to cert 6. You buat shift soft, you selesaikan. Kan? You boleh selesaikan. Alright? So apa yang kita boleh buat kat sini ya? Cert 12x minus cert 5x equal to cert 6. Okay guys. Target kita nak cari apa? Nak cari x. How to find your x value? How to find your x value? Buat dalam formula. Tak boleh. You nak selesaikan. Ingat eh, target kita nak cari x. Target kita nak cari x. Okay, cikgu tanya simple question dengan you dulu. Ingat eh. Kalau you ada contoh kan. Kalau you ada 3x minus x is equal to 6. Macam mana you selesaikan? Okay. Kalau yang ini tak perlu factorize lah kan. Sebab you got 3x minus 2x, you dapat 2x saja kan. Tapi boleh tak cikgu nak factorizekan x tu keluar? Boleh. Kalau cikgu factorizekan x keluar, you akan tinggal apa? 3 minus 1 equal to 6. 3 minus 1? 2. Itu 6. So 2 pindah. Oh, so sebenarnya memang kita akan dapat kita punya 6 over 2 juga. Betul tak? Kalau kita nak factorizekan ini, apa benda yang kita boleh factorize? X. So kita tinggal cert 12 minus cert 5 x equal to cert 6. Nak dapatkan x, move to the right, you dapat asalnya darab pindah jadi apa? Bahagi cert 6 over cert 12 minus cert 5. Boleh kita tinggal jawapan macam ni? Tak boleh. Dalam kita punya cert, dalam kita punya cert yang belakang okey guys. Boleh follow ya. Oh, nampak rajin menulis, bagus ya. Baik, dalam cert dia ada satu law dia. Bukan law lah, dia punya jawapan akhir kita punya cert tak boleh berada pada denominator, betul tak? Okey, yang bawah ni tak boleh ada denominator. Okey. Cert tak boleh berada denominator. So kita kena darab dengan satu panggil sebagai apa? Conjugate. Conjugate is very simple. Kalau you tengok dalam conjugate dia, kalau kita ada cert A over cert B, yang you nak hilangkan cert B tu, it's very simple. You akan darab balik dengan bawah cert B dengan cert B. So you jawapan you akan dapat cert A, B. You combine. Jadi cert B times cert B dapat apa? B saja, sebab dia akan jadi cert B square. Okay. Yang. Wah, cikgu bukan nak ambil bawah. Cikgu silap bubur ya. Okay, tak apa. Yang ni tak nak. Cikgu nak tambah satu lagi benda penting. Kalau contoh you ada B minus cert C. Apa conjugate kita guys? Ha, yang bawah tu kita akan salin balik tetapi kita akan change the sign. So kalau B minus cert C dia akan jadi apa? B plus cert C. Atas pun kena follow B plus cert C. Okay. So ini conjugate. Ini conjugate. Tujuan kita nak hilangkan yang bawah tu. Okay. Baik. Kalau kita tengok balik semula dalam soalan kita tadi. Apakah conjugate yang sesuai untuk soalan ni? Cert 12 plus cert 5. Atas pun sama. Cert 12 plus set 5. Okey. Kita darab. Atas set 6. You nak expand terus pun boleh. Tapi cikgu tak expand lagi. Yang bawah tu. Yang bawah tu. Kalau kita expand dapat apa? Konsep. Ah, berapa? 12? 12 minus 5 sahaja. Dia punya konsep dia sebenarnya. Conjugate yang bawah ya. Dengar ya. Dia punya prinsip dia gunakan A square minus B square. Dalam form 3 dulu, you ada belajar A square minus B square, kita boleh terus factorize. Apa yang you akan dapat? A plus B A minus B. Ini factorization kalau you ada A square minus B square. Conjugate pakai konsep ni, you tengok sini. You ada A minus B A plus B, betul tak? So kalau you combine, you akan jadi A square minus B square. So A you adalah cert 12. Kalau cert 12, you square, you akan tinggal 12 sahaja.
Sama juga dengan cert 5, you square, you akan dapat 5 sahaja. So, you dapat apa? 12. 12 minus 5. Is equal to, okay, yang bawah tinggal 7. Cantik dah. Yang atas tu, you kena expand. Expand yang atas dapat apa, guys? Cert 6, cert 12. Plus cert 6, cert 5. So, sekejap eh. Tak habis lagi ni. Cert 6 dengan cert 12 tu, you boleh combine tak? Boleh combine ataupun, ya, yeah, cikgu combine dulu. Cert 6 times dengan kita punya 12, you got cert 72 over 7 plus, sorry, sorry, over 7 tu semua sekali ya. Sorry ya, yang bawah sekali, over semua ya. So, over 7, the whole thing. But cert 72 plus cert 30. Siapa yang ada kelas Swiss memang main peranan yang sangat penting. Ha, kalau you tekan ni, you akan dapat dalam simplest form. Betul termudah kan? Okay, berapa yang dapat dalam bentuk termudah untuk kita punya ni? Ataupun kalau kata calculator yang, kalau tak ada calculator yang kelas Swiss, tak apa. You kena tengok, you mesti dapat dalam 72 tu, you boleh breakdown apa yang kita punya perfect square dalam tu. Perfect square. 72 hasil darab berapa yang ada perfect square? Ada darab 9 kan? 9 kan? 9 darab berapa dapat 72? 9 darab 8. So, 9 darab 8, 30 ni ada tak perfect square dalam tu? Ada tak? Berapa? 2 times 15 tak boleh. 3, 4, 5, 5 times 6 pun tak boleh. So tak ada lah. So yang itu sajalah. So biarkan macam tu saja, iaitu kita punya cert 30. Okay. Over dengan 7. Yang ini dia akan dapat 3 cert 8 plus cert 30 over 7. So this is our final answer. Dah. Guys nak screenshot ke? Nak screenshot pula dah. Nak tangkap gambar ke guys? Perlu tangkap gambar ke? Ha, cikgu bagilah untuk you tangkap gambar. Okay, boleh. Adakah masih bertenaga, guys? Masih okay? Okay, soalan. 6 sets tu, eh? Oh, boleh lagi breakdown lah, guys. Betul lah. Betul-betul. Sorry, sorry. My mistake, my mistake. So, maksudnya, 8 tu boleh pecahkan lagi 4 darab 2. So, so you boleh dapat lagi 6 set. Six set tu. Kalau pakai kelas Swiss, bagi jawapan yang sama ke? Oh, okay. Kelas Swiss untung lah. Menang besar lah calculator kelas Swiss. Okay, settle bahagian sini. Okay. Ini jawapan kita. Okay, boleh cikgu teruskan lagi? Boleh guys? Nak take break sekejap ke? Habiskan? Oh, habiskan ni dulu. Okay, ni dah selesai ya. Maksud you habiskan yang mana? Okay, value of P dengan Q. So, apakah value of P dengan Q kalau you compare kat sini? Oh, dia ada cert 2 kat situ. That's why. So, what is the value of P? P is equal to 6. How about Q? Kita punya Q is, yeah, cert 30. 30 ke cert 30? Oh, 30 saja. Sebab dia ada cert dah kat situ kan? So, 30 saja. So, this is the final answer. Okay guys, kita nak masuk solution triangles, tapi Joshua can break about 5 minutes break. Bagi dia orang refresh sikit, boleh? Okay, cikgu akan serah pada Joshua sekejap, boleh? Okay, Joshua akan buat sikit poco-poco ke di depan. Dia akan menari-nari sikit. Yeah, thank you Joshua.